Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulihil amin. Nabiuna Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'. Kecil elak mikrofon. Baik, kita insyaAllah hadis di yang ke-94, muka surat 86. Muka surat 86, hadis yang ke-94. Tajuknya Babu birril abi liwaladihi. Bab pada menyatakan berbuat baik seorang ayah kepada anak-anaknya. Haddatsana Ibnu Makhlad an Isa ibn Yunus an al-Wassafi an Muharib ibn Dithar an Ibn Umar qal innama sammahumullahu abrara li'annahum barrul aba'a wal abna'a kama anna liwalidika alaika haqqa kadzalika liwaladika alaika haqqun. Ya, bunyi hadisnya. Terjemahnya daripada Ibnu Umar radhiyallahu an, beliau telah berkata, sesungguhnya Allah telah menamakan mereka dengan abrar. Kita dalam Quran banyak perkataan ya ulil abrar dan sebagainya. Orang-orang baik itu abrar. Karena sesungguhnya mereka telah berbuat baik kepada ayah-ayah mereka. Jadi anak yang berbuat baik kepada ayah mereka dan ayah yang berbuat baik kepada anak-anaknya disebut abrar. Masya Allah. Sebagaimana bahasanya bagi ayahmu mempunyai hak ke atasmu, demikian juga bagi anakmu mempunyai hak ke atasmu. Ia bunyi hadis yang ke-94, muka surat 86. Kalau buku tebal ya, muka surat 118. Muhtanangga ada beberapa perkataan di dalam hadis tersebut. Innama sammahumullahu abrara. Sesungguhnya Allah Ta'ala memberi mereka sebutan abrar dalam Al-Quran. Banyak kan perkataan abrar dalam Quran. Ya ulil abrar dan sebagainya. Rupanya abrar tu mengikut dalam hadis tu ialah seorang ayah yang berbuat baik kepada anak-anaknya dan anak-anaknya juga berbuat baik kepada ayahnya dipanggil abrar. Okay. Kemudian satu perkataan lagi kita nangga dalam ya barru. Barru ya yakni mereka berbuat baik kepada orang tua mereka dan juga anak-anak mereka dan berusaha untuk mencintai mereka. Kita misalnya lah, buat baik dengan ayah mak kita dan ayah mak kita pun berbuat baik dengan kita sebagai anak, cucu. Maka itu dipanggil abrar dalam hadis ini. Macam mana cara kita untuk berbuat baik dengan mereka? Cara berbuat baik dengan mereka adalah kita beri hak-hak mereka yang wajib kita tunaikan. Apa hak? Hak seorang anak kepada ayah dan ibunya. Ada haknya. Haknya, hak seorang anak, hak seorang bapa terhadap anaknya dan hak seorang anak terhadap ayah dan ibunya. Ialah berbuat baik, menghormati,
menjaga, mentaati, patuh dengan perintah ayah dan ibu ya, yang baiklah. Itu adalah hak mereka. Dan sebaliknya pula, hak ibu bapa kepada anaknya ialah dengan memberi pendidikan tentang perkara-perkara yang hukumnya wajib. Seperti fardu ain dalam Tok Madah. Dan mendapat pendidikan tentang adab yang sesuai dengan syariat Islam serta mendapatkan pemberian yang adil. Jadi 3 lah. 1, pendidikan. Ya, hak anak. Okay, wajib kita beri. Kita beri pendidikan anak kita jadi bodoh, nulis si pandai, baca si pandai, semua si pandai, dah alif, dah ba, semua dilanggar yang habis. Kita tahu. Siapa berusaha? Ibu bapaknya berusaha. Okay, ibu bapaknya berusaha. Dia juga pendidikan di segi duniawi, pendidikan di segi hukum fardu ain tadi, macam ngajarnya salat, ngajarnya cara berpuasa, ngajarnya cara melakukan kebaikan dan berakhlak mulia. Itu ada dan beradab, ia adalah kewajipan ataupun hak bapa terhadap anaknya. Di samping ia mendapatkan pemberian yang adil. Kalau bapa nak beri sesuatu dengan anaknya ada 5 orang, kata. Berilah adil, sama adil. Jangan seorang beri tu, seorang tu si diberi. Maka itu tidak adil namanya. Apabila tidak adil, maka orang itu tidak dipanggil abrar. Seperti mana yang disebut dalam hadis ini tadi. Jadi perkara itu memang susah kita nangga. Khususnya hak ibu bapa terhadap anak mungkin banyak wanunai. Hak anak terhadap ibu bapa. Ini. Apa yang patut anak lakukan kepada ibu bapanya? Apa? Berbuat baik kepada ibu bapanya. Menghormati ibu bapanya. Beradab sopan dengan ibu bapanya. Jangan mengangkat suara lebih tinggi kepada ibu bapanya. Ayah haknya. Menyesip melakukan benda itu, punya kasar, si hormat dengan mak bapak, okay? Si ada kasih sayang, si cinta dengan mak bapaknya, dan tidak respect kepada ibu bapaknya, maka anak itu keluar daripada gelaran sebagai abrar, ikut dalam hadis ini tadi. Maka salinglah hak ayah pada anaknya wajib ditunaikan, hak anaknya terhadap ayahnya pun wajib ditunaikan. Salinglah dua pihak memberi hak masing-masing. Baik, kemudian kita lihat di hadis seterusnya, hadis yang ke-95. Babu man la yarhamu la yurham. Bab pada menyatakan sesiapa yang tidak mengasihi, maka dia tidak dikasihi. Haddasana Muhammad ibn al-Ala, qala haddasana Muawiyah ibn Hisham, an Shayban, an Firas, an Atiyah, an Abi Sa'id, radhiyallahu anhum ajma'in, an Nabi sallallahu alaihi wasallam, qala man la yarhamu la yurham. Hadis itu hadis sahih tapi isnadnya dhaif. Apa maksudnya? Daripada Atiyah, daripada Abi Sa'id, daripada Nabi SAW, baginda telah bersabda, siapa yang tidak mengasihi, maka dia tidak dikasihi. Orang yang suka dengan orang, makanya pun si akan disuka oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Hadis tu pendek mengatakan man la yarhamu la yurhamu.
Tapi walaupunnya pendek, pengertiannya begitu hebat sekali. Di antaranya kita lihat kandungan hadis ini anjuran supaya kita menyayangi semua makhluk yang meliputi orang mukmin, orang kafir dan binatang. Semuanya kita menyayangi. Ada peringkatnya lah. Kita menyayangi orang Islam sih lah sama macam kita menyayangi orang kafir. Tapi kita juga jangan menzalimi mereka. Kita ada belas kasihan walaupunnya kafir. Kalau dia berbuat baik, kita perlu berbuat baik balik kepada mereka. Menanda bahawa kita juga simpati dengan mereka. Di samping itu dengan binatang sama juga. Pusak tu miau, miau, miau. Tikam ya pusak. Maka orangnya masih ada rahmah dalam jiwanya. Masih ada rahmah dalam jiwanya. Burung pergi ke penjan kita. Mungkin dia minta air. Kata air dia. Lama ya. Hanya minum. Tang kita terpaksa dengan penyapu. Jangan. Kecuali binatang yang perosak. Makhluk perosak. Macam dak lepeh. Bahaya kan? Kuman dalam badannya bahaya. Punya banyak. Cicak. Ular. Kalajengking. Binatang-binatang yang bisa. Perlu. Kita perlu membunuhnya. Karenanya membahayakan kita. Membahayakan kita. Salah. Adapun binatang-binatang yang jinak. Macam kucing. Menuang. Macam anjing, asuk, dan binatang-binatang lah arnab, ayam, kambing, biri-biri. Binatang-binatang yang jinak. Kenapa je guna kita nak menzaliminya? Kita nyembelihnya? Kan apakah dia anggap kita menzaliminya, mau kita nyembelihnya? Kita nak makan kambing. Bolehnya boleh. Allah nyuruh kita menyayangi. Menyayangi kambing, binatang yang halal dimakan, ialah dengan cara menyembelihnya. Supaya Nabi madah, kalau menyembelih, hendaklah tajamkan pisau kamu supaya binatangnya cepat mati. Jangan kedak geraji, kedak pisuknya. Bergigi-gigi, kenyengarat. Kan sakitnya. Maka sembelihlah dengan tajam. Bukan dosa kita nyembelih. Kenanya binatang untuk dimakan kita. Allah menciptanya memang untuk kita. Tapi sembelihlah dengan baik. Dengan palu, dengan aluk palak ni. Macam orang kafe kita nak. Yang nyembelih babi sini. Di bauknya makai besi aluk palak, pangkung. Ni ada leput tu. Lu dekatnya. Islam sih boleh tidak ya? Nabi madah, jika kamu menyembelih, perelokkan sembelihan kamu dengan menajamkan pisau kamu supaya binatang tadi cepat mati dan si merasa terseksa. Coba gambarkan, mau pisau tumpul, malah digesek-gesek, si Adi digesek-gesek, kan sakitnya. Tapi kalau tajam sekali, dah siap. Sebab Islam menyuruh kita menyayangi atau rahmat kepada, bukan ajak kepada manusia, orang Islam ataupun orang kafir. Kita nanggap orang kafir misalnya, perlu pertolongan. Macam ni. Apakah kita si nolong? Salah kita si nolong. Nya kafir si boleh tolong. Siap ada Islam ada macam ya. Islam si pernah madah, orang kafir si punya baik. Orang kafir yang baik,
kita wajib menolongnya. Apalagi punya kafir zimmi, kafir yang tinggal di negara Islam. Munda Zionis ya sih, tidak Zionis Yahudi di Palestina ya sih. Ya si tahu erti hal baik orang ya sama dengan binatang. Bunuh orang. Maksudnya situ orang kafir zimmi, bukan kafir harbi. Tidak Zionis ya, kafir harbi. Kafir yang patut diperang. Karenanya jahit. Coba tak nangga hospital pun habis bedalnya. Yang ada dalam hospital Syifa ya, ada kandang dak Hamas lah ya. Ada senjata dak Hamas. Baik di bomnya Syifa ya. Yang ada di scannya dari atas ada terowong saya. Kemudian pengarah hospital yang ada saya ada datanglah situ. Pergi periksa. Menada ke si adanya datang. Tapi nyemadahnya nemu senjata, katanya nak fitnah. Cari alasan nak merusak juga hospital. Karena hospital yang paling besar di Gaza. Okay? Udah ada air, dah ada, siap gas, dah ada, siap petrol, dah ada, pakai generator, lampu dan sebagainya. Berapa kami orang mati. Terpaksa ditanggal nak. Orang sakit jantung ditanggal semua benda pakai ngubat ya. Habis mati. Biar kecil. Habis mati. Yang perlu bernapas menggunakan oksigen. Dah. Api sih ada. Negara oksigen nak berjalan. Akhirnya mati. Kafe macam ya. Si wajib dibuat baik. Okay. Namanya dah. Harbi, harb bahasa Arab itu artinya perang. Kafir harbi, kafir yang diperangi. Okay. Kafir zimmi, kafir yang dekat dengan orang Islam. Yang diam di macam kafir yang ada di negara kita tu, yang diam bersama-sama dengan kita. Nyesiak dan menimbulkan macam-macam kekacauan. Baik, saling hormat. Antara kita dengannya, ia dipanggil kafir zimmi. Ataupun kafir ma'ahid. Ada satu lagi. Kafir ma'ahid itu adalah kafir yang ada perjanjian diplomasi. Antara kita dengannya. Macam kita dengan Singapura. Antara hubungan kerajaan. Nah, saling menghormati. Kita dengan Korea. Tapi Korea nak. Kita dengan China. Saling menghormati. Nya sik ngaco kita sik ngaconya. Dan kita ada perhubungan antara bangsa diplomatik dengan mereka. Kita boleh ke negara mereka. Mereka boleh ke negara kita. Daknya mengekspor barangan daknya. Kita mengimport daknya. Dia juga mengimport barangan kita. Saling berjual beli. Ia dipanggil kafir ma'ahid. Kita boleh jahit dengannya kecuali nya mungkir janji. Mula jahit dulu baru kita dibenarkan untuk menyerang mereka. Baik. Jadi itu tadi kita nangga orang yang perlu kita berahmah kepada mereka, mengasihi mereka. Kita nangga tadi bukan aja orang Islam, malah termasuk orang kafir, termasuk binatang. Dan binatang ada dua jenis, saya pada tadi. Janganlah binatang nak perosak atau binatang nak ngembak virus di bait kita. Oh Tuhan yang orang bait, lebih baik diciumnya. Tak, jujur melekat ke kita virusnya dan sebagainya. Ada sih boleh. Maksudnya situ ialah binatang yang bersih, binatang yang kita pelihara, yang dipanggil Nabi Tawafun, pusak. Pusak ya Nabi nunggahnya Tawafun. Kenapa nunggah Tawafun? Ya kan sentiasa tawaf ke kita. Keliling kita, kadang kaki kita jilatnya apa semua. Ya Tawafun. Binatang macam ya perlu kita mengasihi mereka. Okay? Mengasihi mereka, cuci kalinya. Punya kotor.
Dan sih banyak caranya. Yang ikut saja. Mula-mula mungkinnya agresif. Tenggerat kukunya, apa semua. Kerat sometnya. Beri makan. Jadi kita mencintainya, kasihnya. Kasihnya. Ia adalah perintah agama kita. Cantik kan Islam mau kita nangga. Ni nak tangga kita Islam menjadi nak kejar nak ngamuk orang kerja. Kerja nak nyumpah ngano salah sikit, berselisih sikit, faham tentang agama, seorang ngano, seorang menghina, seorang maki hamun, nyumpah nyebut perkataan kau tu. Islam kan macam ya? Bukan Islam. Siapa ya? Emosinya. Orang yang emosi. Tiada Islam katanya. Sehingga berselisih tentang hukum agama pun maki orang. Setan yang buat syaitan. Syaitan. Anu macam-macam. Islam ke macam ya? Kau ngembak Islam. Islam apa ni mbak kau? Islam jadi mbak kau, bukan Islam. Banyak yang kita tanggal mungkin itu dalam YouTube. Kau main lagi. Bersoban berapa tapi caci maki orang kek kanan. Nasib dia betul orang. Ya betul. Tapi ngembak syiar Islam. Katanya lah syiar Islam tak serban. Tersebih, kain tu engkau terbau. Nampak macam Islamik. Tapi keluar daripada mulutnya caci maki orang, nyumpah, nyebut perkataan kotor. Hanya kerana berselisih pendapat tentang hukum. Ini orang ikut macamnya. So tadi pun kita nangang, orang kafir pun Allah nyuruh kita berkasih sayang dengan mereka. Hat-hat yang tertentu lah. Tanggal rupa keadaannya macam ni. Apakahnya memusuhi Islam atau nisi? Ada orang kafirnya sih memusuhi. Bukan semua orang kafir memusuhi Islam. Okay? Ada orang kafir yang hatinya baik dengan kita. Okay? Baik. Apa perlu kita buat jahit dengannya? Saya ada perlu. Macam kedai atai dulu di Sebuyo. Atai kami nonggah. Ada kedai di Sebuyo, kami orang kecil-kecil dulu. Diam di Sebuyo. Kedai atai ya. Nya kedai runcit lah. Semua ada jual bang saja. Kemainan biak kecil pun ada. Ada guli, ada gudi, ada juga. Saya kita datang sia. Penuh je tangan kita tu diberinya. Beri kopok, beri biskut, beri gelembung, beri tu. Bayarkah? Tidak usah bayarlah, ambil lalu main-mainlah sana. Katanya. 10 kali datang, 10 kali yang beri. Baiklah. Ya semanda punya tu Islam nak masuk surga. Tapi sayang kapi, mati kapi. Sampai kami orang disuruhnya jaga loteng daknya. Daknya Cina tu kan rumahnya atas ya. Sebutnya loteng. Punya pergi ke kucing tu. Kami keluarga kami ususnya jaga lotengnya. Loteng macam-macam. Ada emas, ada duit, ada apa. Masa ni ada bank. Isbuyo duit simpan bah tilam macam aja. Mengari je duitnya. Okay? Tapi dia percaya dengan kita. Okay? Artinya ada orang kafir yang baik macam ya. Maka orang yang macam ya, apa perlu kita nak kelainnya? Kita respect dan mencintainya, sayangnya, mengasihinya. Baik hadis tadi, man la yarhamu la yurham. Orang yang tiada belas kasihan dengan orang, nyesi akan dibelas kasihan oleh Allah Subhanahu wa taala di akhirat kelak. Itu pengalaman kita dan banyak lagi kawan-kawan sama sekolah dulu. Nak Cina, dak Iban, dak Bidayu, dak apa ya. Baik, masya-Allah. Alhamdulillah. Tidak melanau likau. Di Mekah,
Di Dalat. Saya lahir di Dalat. Seorang anak saya lahir Dalat. Tulisnya. Saya tu orang Dalat. Artinya baik. Di Sebuyo ada iban-iban. Sebuyo kan banyak iban. Yang kat musim buah datang. Berguni-guni je durian di mbak. Rumah. Tengah malam. Napa je pintanya? Baju bekas. Tukar dengan durian. Masa ya? Baju bekas kita, baju kat si guna tagik dia beri aja. Kat nyerembak durian kita berguni-guni. Masa saya ni ada durian mahal ke tak kena tu. Nah, dah 30 sen je sikit. Durian masa saya. Okay. Ini tu mesti ada RM10. Jangan ajak nak beli durian. Artinya baik. Makanya Allah tadinya man la yarham la yurham, kata Nabi. Baik. Kemudian kita lihat lagi hadis yang ke-96. Haddatsana Muhammad ibnu Salam. Qala akhbarana Abu Muawiyah anil A'mash an Zaid ibn Wahab wa Abi Zabyan. Oh, nama Zabyan. Musang. An Jarir ibn Abdullah qala qala Rasulullah sallallahu la yarhamullah man la yarhamun nas. Hadis tu lagi detail lah bunyinya. La yarhamullah man la yarhamun nas. Hadis tu riwayat Bukhari ya. Hadis sahih. Daripada Jarir bin Abdullah, Rasulullah bersabda, Allah tidak merahmati. Tengah. Seperti merahmati, menyayangi lah. Allah tidak menyayangi, tidak merahmati orang yang tidak menyayangi manusia. Manusia. Manusia termasuklah orang kafir, orang Islam. Okay. Kecuali kalau nyajai membawa kita kepada keburukan, ya kita jangan ikutlah. Tapi secara umumnya kita berbuat baik dengan semua manusia. Si kira bangsa. Ni orang kata Islam tu agama resis. Banyak pun tenang. Mungkin ada benar kata sidaknya ya. Islam tu agama resis. Penganutnya resis. Bukan ajaran Islam. Ajaran Islam ialah ajaran agama yang lengkap. Menyamaratakan manusia. Buktinya hadis tu. Tapi penganutnya kita tu. Yang emosi. Yang resis. Yang jahit. Penganutnya. Bukan ajaran Islam ya. Penganutnya yang fanatik dan emosi. Tapi orang kafirnya sih tahu. Nyenang orang Islam panggil kedaya. Lalu yang ngata. Orang Islam kedaya karena Islam. Padahal bukan. Bukan karena Islam. Orang Islam perangai jahit ya. Diri nyempun yang nak jahit. Bukan karena agama. Agama sentiasa nyuruh bagus. Khususnya agama Islam. Buktinya tu tadi. Coba tak baca. Man la yarhamun nas. La yarhamullahu man la yarhamun nas. Allah tidak mengasihi orang yang tidak mengasihi sesama manusia. Tapi kadang-kadang di sekolah-sekolah agama, saya ingat di Kelantan dulu. Ada biak seorang ya. Nyetuk cacat, kakinya pendek sebelah. Sama sekolah saya lah. Tapi nyetuk pencuri, bukan main pencuri, sungguh kaki pendek sebelah. Ada anak seorang, anak normal, tukang ngayuh bisikannya di mbak lah. Tempat engkau barang belakang. Kayuh. Sampai ke kedai nak ya. Kedai jual sayur ikan. Dicurinya manok orang. Dok 3 ikut dikepitnya. Sebelah tu sikut. Kia kau manok. Manok apabila kia kau. Jadi tuannya nanggah lah. Ya tuannya ngepung ke bisikal juga. Sampai ke sekolah di Kepung.
Tulan ada guru besar dah saya. Apa ni mana? Ini budak curi saya punya ayam. Kata Cina. Ini kaki pendek sebelah ni curi. Dia yang tangkapnya ada. Soal tukang ayuh zikal aja. Jadi orang Cina tadi yang pun ayam yang Cina. Manuk hidup dalam reban yang dia ambil. Macam mana ini sekolah agama? Murid-muridnya pencuri. Kan? Siapa bohong? Agama apa? Padahal apakah semua pelajar agama mencuri manuk ni? Dah, hanya seorang dia aja jahit. Tapi orang kafir menganggap itu ajaran Islam. Supaya berbuat jahat dengan orang kafir. Sedangkan Islam nyuruh, la yarhamullahu man la yarhamun nas. Allah tidak menyayangi orang yang tidak menyayangi manusia seluruhnya. Sama adanya Islam, ya kafir, kita perlu buat baik, selamatnya si berbuat jahat dengan kita. Okay? Jadi yang buruk siapa? Nama. Guru besar pun Madang ni ambil dia bawa pergi polis. Betulkah? Apa lu ini mas? Cakap Islam. Bukan Islam suruh dia curi. Dia sendiri ni banyak. Ambil dia bawa ke polis. Lalu ditangkap Cina ya. Telefon nak jenis pusin. Zamannya kan telefon nak jenis halo. Nyeriin so. Zamannya tahun 70-an. Bukan semua ada telefon masa saya. Nak, jarang ada setengah masa dia bisa telefon. Okay. Datang polis dengan jeepnya datang. Terus di gari tangan timbak. Nak tukang ayuh sikal tak nak tangkap juga. Kenanya subhat. Bila saya pergi Kelantan dulu. Bertemu dengan biar nak pencat Kena ada pertemuan dengan pelajar-pelajar lah. Alumni sekolah dulu. Saya di Tok Lebah, kata orang Kelantan, Tok Lebay. Tok Lebay kampung. Mana? Ni mu ni curi ayam mu loh. Lupa lah macam mana. Curi ayam artinya curi manuk. Mu ni curi ayam mu loh. Lupa lah macam mana. Masa kecil lagi masa tu tak 31. Nyagi kecil macam mana. Saya faham apa-apa. Orang lain kecil juga. Pencuri. Padunya bukan ya kali ketiga, keempat dah yang curi. Kena tangkap ya. Sebelumnya ada apa-apa ikut ayam dicuri. Patutlah malah makan ayam di asramanya. Kita di sekolah ni dah makan ayam. Kita kan makan ikan kering, makan ikan goreng biasa. Nyetuk makan ayam. Ada masak rimpun lah. Menuk makan asrama. Si nyaman. Masak rimpun. Okay. Kayak nyetuk makan ayam malah. Malah nunjuknya makan ayam. Banyak pitih Banyak pitih. Pitih tu duit bahasa Kelantan. Banyak pitih mu. Makan ayam tiap-tiap hari. Banyak duit kau makan ayam tiap padu tiap ayam curi. Ayam curi padu. Ya pecah rahsia tiap pembeliannya kena tangkap. Padu lama tu kau makan ayam. Padu ayam curi. Itu pengalaman orang yang tidak menyayangi sesama manusia. Okay. Sampainya sanggup mencuri hak orang lain. Apa pelajaran kita dapat ambil daripada hadisnya tadi? Rahmat dari makhluk adalah kasih sayang dan kelembutan, sedangkan rahmat dari Allah adalah keredaan kepada orang yang berbuat kasih sayang. Beza.
Manusia, rahmat adalah saling menyayangi dan lembut. Lembut maksudnya ni si kasar dengan orang. Kelakar, lembut. Okay? Berkawan, bertimbang rasa. Okay? Ia dipanggil kasih sayang antara sesama manusia. Tapi kalau kasih sayang yang disebut kepada Allah, rahmat dari Allah, artinya Allah memberi redha kepada kita. Mendalam ayat, ya ayyatuhal nafsul mutmainnah. Wahai jiwa yang tenang, irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah. Siapa kataannya? Radiyatan mardiyah. Irji'i, kembalilah menghadap Tuhanmu. Ila rabbiki, menghadap Tuhanmu. Radiyatan. Okay? Dengan rela hati. Reda. Mardiyah. Dan Allah meredai kita. Mereda maksud saya ialah menyayangi kita. Kita mencintai Allah, Allah mencintai kita. Akhirnya mempersilakan kita masuk. Fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Masuklah engkau dalam golongan hamba-Ku yang baik dan sila masuk syurga. Kena? Jadi reda dalam ayat yang memberi makna kasih sayang Allah Subhanahu Wa Taala. Dan kita patut dikasih sayang. Kena? Karena kita saling berkasih sayang sesama manusia. Sesama manusia, sesama Islam dan sesama orang kafir yang patut kita berbuat baik dengan mereka kalau mereka tidak memusuhi kita. Jadi mau kita nanggap Islam tu hebat sebenarnya. Makin kita nanggap ada hadis, ada ayat Quran, hebat. Orang yang merasa Islam tu macam-macam, jahit lah, ya lah, nun lah, macam-macam. Ya orang petihah je tahu makna. Coba nak komen macam-macam. Kita nanggap semua setiap helaian ayat Al-Quran, hadis-hadis Nabi dan sebagainya. Semua menjurus kepada kebaikan. Kebaikan semua. Si nyuruh kita kelahi, nyuruh kita berbaik, nyuruh kita berdamai, nyuruh kita saling menghormati, respect, saling menyayangi. Itulah Islam. Tu hadis tu pergi dah baca kita si habis tentang la yurham. Si pandai habis. Dan yang kedua, orang yang tidak menyayangi orang lain dengan cara berbuat baik kepada mereka, dia tidak akan mendapat rahmat dari Allah. Berupa keredaan darinya, reda. Allah akan reda dengannya. Dia akan memberi rahmat kepadanya. Apa guna rahmat ya? Kita masuk surga, rahmat. Kita masuk surga kan dengan rahmat Allah. Apabila Allah meredai kita, memberi kita rahmat, apa saja kita pintanya bagi. Yang paling tinggi benda dipinta kita syurganya bagi. Kena? Tadilah ayat yang saya baca. Irji'i, kembalilah. Kan? Ila rabbiki, kepada Tuhanmu. Radiyatan. Dengan keadaan dalam keadaan reda, mardiyah, dan Allah meredai kau. Sila masuk surga. Okey, sampai cemia sekali. Baiklah untuk Mada, orang yang tidak menyayangi orang lain dengan cara berbuat baik kepada mereka, dia tidak akan mendapat rahmat daripada Allah berupa keredaan darinya. Jadi reda Allah itu penting. Macam mana kita supaya dapat reda Allah? Saling menyayangi antara satu sama lain. Salah sikit-sikit pejam-pejamlah mata. Nasib memudaratkan. Yang kata sikit semua jadi di komen. Semuanya di ya jangan. Okay? Sikit-sikit ya buat sinangga udahlah. Kecuali kalau benda yang besar yang perlu diajar, perlu ditunjuk ajar, perlu ditegur, ayat lain. Mana sikit-sikit ya,
Buat si nangga udahlah. Dengan kasih sayang kita. Kecualinya melakukan benda yang haram. Kita boleh diam. Bukan berarti kita nganoknya sih. Kita ajarnya. Tok haram. Ya kamu lah. Tanda kita sayangnya, kita negonya. Ya tanda sayang. Coba punya melaku nuntu marah ke depan kita. Kita pun tetap, ya boleh aku sikit. Ya bukan sayang lah mah. Minum lagi. Itu ada lagi sebotol lah. Minum lagi sehat. Mau dah habis padahal aku beli lagi sebotol. Sayang enggak lah mah. Hah? Apakah yang nama sayang yang melaku benda haram? Si sayang. Sayang ialah kita tegurnya. Jangan iakan haram. Tobatlah. Tak mati ya kau kat minum haram. Masuk neraka lah kau. Jadi tegur. Teguran ya adalah tanda sayang. Setiap benda berbeza-beza. Pawi. Masuk lah ni. Ya, macam belakang tu, wi. Tu, wi, bukan the frame tu kah? Frame tu. Ya diikat aja ya. Oh, ya. Sini kunci nah. Empat. Ya. Si masuk. Alah. Ketuk tu. Belum. Saya ada kesan ketuk nak. Si. Boleh di sini. Ada drone Israel kali. Kemudian kita lihat hadis yang ke-97 muka surat 88 di atas. Wa an Abdah an Abi Khalid an Qais an Jarir ibni Abdullah radhiyallahu an qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam man la yarhamun nasa la yarhamuhullah. Tu menangga hadis tu nya lebih jelas lagi lah. Okay. Hadis yang ke-97. Hadis tu pun hadis muttafaq alaih. Hadis sahih lah. Apa maksudnya? Daripada Jarir ibni Abdullah, dia telah berkata, telah bersabda Rasulullah SAW, sesiapa yang tidak mengasihi ia akan manusia, maka Allah tidak mengasihinya. Terang kan? Siapa sih sayang dengan sesama manusia? Manusia tu apa maksud manusia? Ada kafir, ada Islam lah. Manusia. Namalah manusia. Menyebut siapa sih mengasihi orang Islam? Bawa orang Islam aja. Apabila Nabi nyebut manusia, merangkumi orang kafir dan orang Islam. Orang kafir yang sih memusuhi kita lah maksudnya ya. Nak memusuhi kita lain cerita nak. Itu kita langgar hadis tu, hadis 97 tadi. Udah kita sebut penjelasannya di hadis ke-96 sama penjelasannya. Kenanya hadisnya sama maknanya. Okay. Palak wabi.
Kena. Pahal. Ialah pahal. Ya provokan saya madah tadi. Orang kafir yang baik dengan kita. Kita baik. Nyesik memusuhi Islam. Punya dengan kepala wabi di masjid. Apa kerti ya? Musuhi kita lah ya. Menghina agama kita. Maka kita perlu sama ada kita madahnya. Mungkin nyesik faham. Mungkin yang anggap palak wabi itu saya ada apa-apa baginya. Mungkin nyesik faham. Kita padahlah. Jangan bolah cemia. Ya, terus kita emosi lalu nak ngeratnya, lalu nak munuhnya, bukan. Kita ajar dulunya kami orang Islam menghormati babi, tapi kami dilarang untuk makannya. Babi itu kan binatang sama macam binatang lain. Cumanya diharamkan Allah Ta'ala kita memakan. Sama macam rimau lah. Mau kepala rimau di masjid, makan sih tak? Saya rasa orang Melayu sih marah. Padahal rimau sama haram. Haramnya makan rimau. Kena tedah babi ringkah marah. Kepala singa di masjid. Marah kah? Si rasa saya orang Melayu. Tapi meningkah kepala babi. Sedangkan singa pun haram dimakan. Kepala pusak. Pusak halal sih haram. Haram juga pusak dimakan. Sama haram. Ular haram dimakan. Kena apabila giliran babi, orang jadi emosi. Sebab apa jemburi? Atau ada kesalahan di segi pemahaman masyarakat Melayu tentang babi dan asu. Kita nangga mazhab Maliki misalnya. Makan asu halal. Mazhab Maliki. Maliki ya, Imam Darul Hijrah. Saya pernah keluar daripada Madinah. Sampainya digelar Imam Darul Hijrah. Ulama hebat. Di Darul Hijrah ke Madinah. Negeri tempat Nabi berhijrah katanya. Madinah. Nya berguru dengan Abu Hanifah. Okay. Nah, Abu Hanifah. Mazhab Hanafi. Dan megang asu, pengalaman saya di Morocco, pernah saya cerita kali. Masa saya di Morocco dulu, saya diam rumah kawan saya, biar Morocco lah. Diam rumahnya, bapaknya hafiz Quran. Dan imam di tepi rumahnya ada masjid. Bapaknya tu Abdul Salam, bapak. Imam saya. Setiap kali pergi ke masjid, yang ajak saya pergi. Kita pergi biak sama saya. Beb, yang mana? Pergi masjid? Allah. Ambil kau asuk nun, yang mana? Ibe sikut. Dengan terluar pergi masjid. Sebenarnya saya biasa megang asuk mana namanya. Si mau saya. Nyang ambil. Sampai ke masjid ya. Dia ambil yang tali, diikatnya kah. Tangga naik cuma. Kan ditepuknya pala asuk. Klik ke hinai mana. Situ aja kau jangan lari. Ya, berarti perkataan. Klik ke hinai lah temsi. Kemudian, nyanain. Kak megang asuk tu. Allahu Akbar. Baru sembahyang. Macam ni? Ayah saya gom menanya boleh sih. Gom-goman nanya boleh ke sih. Tahu, baguslah nanya ya. Ya
Kan saya madah tadi, persepsi masyarakat Malaysia sama macam Gom itu. Sebab ya si Gom tu nanya, kerana ada satu persepsi dalam otak nak. Kena kebiasaan kita situ si kedai ya nak. Macam apa? Sedang kalau kita nanggap, di Saudi ya pun kita nanggap. Setidaknya di rumah-rumah orang Arab, di taman-taman perumahannya. Enggak asu. Dipelihara adanya, kena jaga rumah. Okay? Setengah ulama yang kata Elio-nya je najis. Ada yang kata Elio pusat pun sama macam Elio anjing. Dan anjingnya disebut dalam Quran 4 kali, Pak. Asu. Anjing Ashabul Kahf. Nak sama tidur ngadeknya dalam gua ya. Kayak anjing berburu. Digunakan untuk berburu. Anjing yang kita latih. Nya jadi berburu nangkap binatang halal. Kan disebut dalam Quran. Apabila nya nangkap binatang halal ya. Katalah kita, kepong kau genap. Nya pun ngepong genap. Ngepong genap. Tangkapnya genap ya. Dia gonggongnya. Dimbaknya. Kita dalam perjalanan yang ngembak ya mati genap ya. Boleh sih dimakan genap ya. Dalam Quran madah boleh dimakan genap ya. Kena masa kita melepasnya asuk ya. Asuk terlatih syaratnya. Jika kita melepasnya, kita baca Bismillahirrahmanirrahim. Tangkap kau binatang nun. Kepong kalinya. Nya pun tangkap. Kecuali punya nangkap binatang ya. Dimakannya lok separuh. Bawanya murid dengan Tuhan. Ya haram kita makan. Karena artinya anjingnya tadi. Nya nangkap untuk dirinya. Bukan untuk Tuhan. Menyenangkap untuk Tuhan. Walaupun binatang yang mati dalam perjalanan pergi ke siak. Maka gigitannya ya udah dianggap sembelihan. Karena kita melepas tadi kan baca. Bismillahirrahmanirrahim. Situ dulu banyak ada asuk belakang. Tun dulu. Jaga asuk ada 5 ekor kali. Mula-mula lo. Oh, tinggi-tinggi. Okay. Tapi kita orang Melayu, saya lah. Geli megangnya. Bukan, kita tahu hukum tapi geli. Karena kita dari kecil udah di mindset kita udah di save dah. Siapa nak di delete lagi? Nak di save. Kita nanggap babi dengan asu. Dalam Islam, dalam hukum sebenarnya, babi dengan asu. Asu ada hadis yang kata air liurnya najis. Babi ni ada. Babi saya ada. Babi saya ada sebut. Semestinya benda haram dimakan, najis dipegang. Pusak, haram dimakan. Apakah kita boleh makan? Kena ke sampai ke tedah babi, lalu boleh dipegang? Kena. Nah, ya persepsi orang Melayu. Yang kata mazhab Syafi'i madah ke daya. Saya rasa bukan. Nah, orang Melayu pun yang jenis allergic dengan binatang ya. Nah, kita menyumpah orang babi. Jadi semua benda nasib bagus, bah. Babi, semua jadi babi. Gila babi, hantu babi. Sebenarnya babi sih, nya memang kotor, binatangnya binatang kotor. Nya makan taiknya pun. Kaknya berak, makannya balik. Tang kotor. Saya ingat di Taif, di Saudi dulu, masa pergi sekolah. Di zoo-nya ada 2 ekor babi.
Orang Arab tu si biasa nangga babi. Ringkas dalam zoo babi. Jadi saya pergi ke sana nangga, ya saya nangga babi 2 ekor. Orang Arab jak-jak ngerumun. Otok padu hinzirnya madah. Jahit pemukanya madah. Okay. Asyik kalau nangga babi. Macam kita situ dah biasa nangga babi. Apakah megang babi tadi haram dipegang? Ya cuma pendapat sahaja mengatas. Ayat Quran atau hadis tiada. Tiada yang mengharamkan kita megang babi. Yang ada kita haram memakannya. Oh, karenanya makan ya baik. Kita haram pegang. Siapa ada? Pusak haram ya dimakan. Apa kau boleh megang? Rimau haram ya dimakan. Apa kau boleh megang? 40 baju pernah metik kulit rimau. Nak? Boleh sih kulit babi pula baju. Ada ni pula. Saya pergi Morocco. Jadi Morocco ini ada ternak babi yang guna kulit aja. Dia ekspornya ke Spanyol, ke Perancis. Kayak dicap jadi bonia, jadi macam-macam. Tapi mau kita di KL saya nangga kedai kasut ya. Ada tulis nak daripada kulit babi. Tapi mana negeri Arab ni dah. Karena negeri Arab kasut di bawah kolang babi pun dipakai. Ya sebenarnya tadi yang allergiknya kita situ. Okay. Kita situ. Sampai dingkah tu kasut tu tali pinggang daripada kulit babi. Tu bos gigi daripada kulit babi. Kan Allah nyuruh melarang makan. Ni adanya melarang makan. Jemburi. Tapi setengah ulama kata apabila Allah melarang makan, maka melarang semuanya. Ayat pendapat yang kata. Sebab jadi semua diharam ya. Pendapat aja. Ada kata si Allah cuma melarang makan babi, tapi si melarang si adanya melarang kita make kulitnya ke pakai baju, kulitnya ke pakai jaket, kulitnya ke pakai kasut. Ini ada dilarang. Mau nak make lah. Wih, Allah yarhamu. Allah yarhamu Ustaz Fatih. Nya pergi England lah. England. London. Nya beli handbag ke hadiah dengan bini ya. Handbag kulit babi. Jadi bini si tahu. Si padah. Naik kaca. Kulit babi tu halus. Smooth. Mbak lah kan. Seorang ustaz seperti beli handbag daripada kulit babi hadiah ke bini. Bini sampai itu saya tahu naik babi. Kan? Memanglah kalau masyarakat umum yang utaknya udah dikunci dengan hukum yang dipolah oleh ulama-ulama dulu dan kita Melayu, ulama Melayu. Utaknya dah terkunci dia. Kini kita madah punya si percaya. Nya akan nuduh kita balik. Kau ya sesat dengan kita nak. Wahabi kau. Ya bahaya ya. Ya otak yang dah terkunci ya. Tu otak terbuka. Banyak benda yang kita salah faham dalam agama kita. Banyak benda dalam hukum kita salah faham. Maka kita perlu terbuka menerima fatwa-fatwa baru yang sebenarnya berdasarkan Quran dan hadis. Bawalah kita faham. Munisi kita jadi fanatik dan tu pasal. Okay? Fanatik dan tu pasal.
Bukan arti saya nak nyuruh kita lalu esok lalu bermain dengan babi sebini. Beli babi kecil comel. No, warna merah. Warna kalas. Sejut nangga. Nak ya, sebini datang situ. Belajar situ ngembak babi tepi. Macam Syekh Abdul Salam tadi. Semayang di masjid. Saya jadi ngikut si untuk semayang lah mati saya. Ngikut si. Lalunya madrasah Habib. Kau mazhab Syafi'i kah mana? Negeri kami mazhab Syafi'i maknanya. Habis kau kan dah belajar tahu hukum. Nampalah kau jadi takut dengan nasuk ni mana? Si biasa maknanya. Si biasa. Nah. Siapa dimbak-mbak hati tu apa? Yalah. Anggap mukanya aja lah kita si suka. Nah. Baik, itu rahmah tadi. Kemudian hadis terusnya. Hadis ke-98 tak weh. Wa an Abdah an Hisham an Abih an Aisyah. Qalat atan nabiyya sallallahu alaihi wasallam nasun minal a'rab faqala lahu rajulun minhum ya Rasulullah atuqabbiluna as-sibyan fawallahi ma nuqabbiluhum faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam awa amliku in kana Allah azza wa jalla naza'a min qalbika rahmah. Sahih, hadis sahih. Daripada Aisyah radhiyallahu anha, beliau telah berkata, telah datang kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam sekelompok Arab Badui, Arab kampung. Kamilah datang. Atau Arab dusun. Kemudian telah berkata seorang lelaki daripada kalangan mereka kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wahai Rasulullah, apakah kalian mencium anak-anak kalian? Kau dan cium ke anak-anak kau ya Rasulullah? Dia nanya. Demi Allah tidak pernah kami mencium mereka, kata orang Badui. Kami si pernah cium anak. Apakah kau cium anak kau ya Rasulullah? Dia nanya Nabi. Maka Rasulullah bersabda, apakah aku berkuasa menahan sekiranya Allah Azza wa Jalla telah mencabut dari hati kamu akan rasa kasih sayang. Untuk menunjukkan kasih sayang anak-anak, ialah kita menciumnya. Khususnya gig kecil lah. Cium. Atau kita nak pergi bawa datang pergi jauh. Anak kita pergi belajar di KL, pulang. Cium. Orang Badui tu tadi, nyasi pernah cium anaknya. Yang madah Rasulullah. Jadi Rasulullah madah, aku tidak dapat nahan mana Allah nak mencabut daripada hati kau perasaan kasih sayang. Karena salah kau pun. Kau si mau menunjuk kasih sayang dengan anak-anak kau. Salah satu cara menunjuk kasih sayang dengan anak-anak ialah dengan mendekatinya, menyentuhnya. Si bu cium, sentuh. Ud baunya, ud palaknya. Nak. Sayang. Okey. Macam ni, orang Melayu ada semua. Jarang tak orang Melayu semua. Jarang. Ni jadi malu dan cium anak. Tambah-tambah anak dah besar. Bawa bertemu kah macam ni kah? Kak salat kah kita berjemaah di rumah. Yang cium tangan kita cium balik dahinya kah? Pipinya kah? Tangga saya budaya Melayu kurang benda kedaya. Arab atau orang putih ada macam ni. Biar putih dah loba gila semua orang cium ya. Itu maksudnya anak, cucu. Biasakan diri kita mencium mereka. Kerana ia untuk mengekspresi, untuk menzahirkan rasa sayang, cinta kita dengan anak kita tadi. Buktinya orang Badui itu tadi. Apa kata orang Badui? Fawallahi, bersumpah nama Allah. Demi Allah, ma nuqabbiluhum. Aku pernah cium anak-anakku. Nabi pun jawab,
Awa amliku in kana Allah azza wa jalla naza'a min qalbika rahmah. Aku takut Allah akan mencabut daripada jiwa kau perasaan kasih sayang. Dengan sebab kau semia. Si pernah mencium anakmu. Okay. Tapi mau orang balik haji, cium kita nak. Itu bukan ya maksudnya. Maksudnya anak. Anak cucu kita. Anak cucu kita. Cucu cicit kita. Kita hendaklah membiasakan mencium mereka. Apa pengajaran yang dapat kita ambil daripada hadis ke-90 apa tu? 98 nak. Hadis yang ke-98. Udah kita sebut penjelasannya tadi. Riana ada, Sidak Baduiyah ada 10 orang anak. Dia pernah cium anaknya. Kenal bosi yang anak. Nama bosi ingat. Kotan banyak anak. Dedek non cium. Okay? Dedek non cium. Kemudian hadis yang seterusnya. Hadis ke-99. Anak Abi Uthman. Hadis ke-99. Haddasana Abu Nu'man qala haddasana Hammad ibn Zaid an Asim an Abi Uthman anna Umar radhiyallahu anhu ista'mala rajulan faqala al-'amilu inna li kaza wa kaza min al-walad ma qabbaltu wahidan minhum faza'ama Umar aw qala Umar inna Allah azza wa jalla la yarhamu min ibadihi illa abarrahum. Hadis tu hasan. Daripada Abu Osman, sungguhnya Umar radhiyallahu anhu telah melantik seorang menjadi pekerja. Lalu lelaki itu telah berkata, sesungguhnya aku mempunyai anak begitu. Dan begini mencerita tentang anaknya. Aku tidak pernah mencium seorang pun daripada mereka. Maka Umar menjawab, telah berkata, sesungguhnya Allah Azza wa Jalla tidak mengasihi daripada hamba-hambanya, melainkan orang yang paling berbakti di antara mereka. Abar. Okay. Upanya cium tu anak, cium anak atau cium cucu. Ia satu petanda kita menyayanginya. Kita nak ambil kecil no, comel-comel. Cucu kita ke anak kita dulu lagi kecil. Walaupun dia bawa bangun dia tidur. Belum buruh gigi, belum apa. Mau si cium? Mau cium. Munuk tua, dia si belum gigi sebab apa. Siapa nak cium nak. Tapi anak kita cium. Walaupun ada taik di buritnya. Dalam pampasnya. Mukanya mau kita cium. Ya rahmat daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Sebab ya Umar dah tadi, apa kata Umar daripada hadis 99 nanti? Sesungguhnya Allah Ta'ala Azza wa Jalla tidak mengasihi daripada hamba-hambanya, melainkan orang yang paling berbakti di antara mereka. Berbakti maksud di situ ialah, karena Badui tadi madah, aku pernah cium anak aku. Anakku banyak tapi aku pernah cium. Nabi kata tadi dalam hadis 98 tadi, aku takut kata Nabi, Allah mencabut perasaan kasih sayang dari hati kau. Kena Islam jadi mementing gila benda ke daerah. Kenanya manifestasi kasih sayang. Sebagai bukti. Kita cium biar kecil ya. Sebagai bukti bahawa kita menyayanginya. Ya, kita menyayanginya didorong oleh apa? Didorong oleh rasa kasih sayang, rahmat yang ada dalam hati kita yang Allah beri. Tetangga Israel, biar kecil dibunuh, kena tandanya sayang biar kecil lah. Dalam jiwanya saya ada kasih sayang dah. Sampai biar orang perempuan Palestin katanya buntin, ditembaknya perut supaya anak dalamnya mati. Sebelumnya bunuh mak.
Abahnya dulu perut maknya, sini pala anaknya, tembaknya. Akhirnya tu coba tak bayangkan. Dia sanggup molah cemia karena ada perasaan kasih sayang lah matinya kah? Si ada zero, si ada kasih sayang langsung dalam hatinya. Si ada peri kemanusiaan. Humanity-nya si ada. Jadi, kita nanggah hadis tu tadi, yang ambil berat tentang menyayangi biar kecil ialah dengan mencium, merangkul, mengurut, megangnya, bergurungannya. Itu sebagai manifestasi sayang kita dengan biar kecil tadi. Apakah yang penting? Penting dalam Islam. Untuk menunjuk bahawa engkau ada perasaan kasih sayang di dalam jiwa kau. Walaupun benda yang kita anggap kecil. Allah, benda kecil. Bagi kita kecil. Tapi bagi Allah benda yang besar. Karena yang meletak rahmat dalam hati kita siapa? Allah. Okay? Allah yang meletak rahmat. Sebab ya Allah menganggap benda yang besar. Kita nak ada PG, hadis nyebut benda yang sama. Ada hadis sahih, ada hadis hasan, ada hadis daif. Nyebut benda yang sama. Memberi makna bahawa benda itu penting. Dalam Islam benda itu penting. Merupakan sunnah Nabi. Apa sunnah Nabi? Dalam pergaulan, ialah mencium anaknya dan cucunya. Ya sunnah Rasulullah SAW. Sunnahnya bukan sunnah di segi ibadat lah. Sunnah di segi muamalah. Di segi pergaulan dengan kaum keluarga, anak, cucu dan sebagainya. Ialah dengan mencium mereka dengan penuh kasih sayang. Itu adalah sunnah Rasulullah SAW. Itulah hadis ke-98. Kemudian tajuk baru hadis 99. Hadis 100. Kita berhenti esok lah. Babur rahmah mi'atu juz'in. Bab pada menyatakan rahmat itu ada 100 bahagian. Wallahu a'lam bis-shawab. Aqulu qawli hadza wa astaghfirullah li wa lakum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.